Signifikan ke kuasa politik anak muda? Suara orang muda yang bising-bising dalam Facebook, dekat jalan, dekat demonstrasi, dalam Twitter. Tak kira lah di mana-mana di sembang kedai kopi. Memang jangan kita pandang ringan lah, sebab sebenarnya kuasa politik anak muda ni adalah kuasa penentu kepada politik dalam negara ni. Kalau kita tengok pengumuman kerajaan sekarang ni, jumlah pengundi sudah meningkat. Yang muda-muda 18 tahun sudah boleh layak sebagai pengundi. Dan yang selama ni 21 tahun yang tak mendaftar telah pun daftar sebagai pengundi automatik. Jadi kalau kita tengok kepada setiap parlimen, setiap DUN, kebanyakan pertambahan tu amat signifikan, sekitar 30 ke 40%, ada setengah tu cecah 50% pertambahan pengundi. Jadi PRU14 dengan keputusan tu akan sangat-sangat berubah dengan pertambahan pengundi pada PRU yang akan datang ini. Isunya sekarang ni ialah orang muda memang nampak bising lah, kalau bahasa kita ni noisy kan, maknanya memang bising dalam bab politik. Tapi adakah bising-bising di luar tu sampai ke tahap boleh menterjemahkan kepada perubahan kepada kerajaan? Kalau kita lihat partisipasi ataupun keterlibatan politik anak muda ni banyak peringkat. Paling rendahnya komen-komen dalam media sosial lah, sampai ke satu peringkat lagi sign memorandum ataupun turun demonstrasi. Dan yang kemuncaknya adalah masuk dalam proses pilihan raya. Masuk dalam proses pilihan raya ni banyak juga, maknanya sebagai calon, sebagai kempen dan semua kerja-kerja yang terlibat dalam pilihan raya lah. Jadi yang kemuncaknya ialah turun sebagai pengundi. Jadi ramai anak-anak muda ni dia sangkut dalam beberapa tahap saja, tapi tak sampai ke tahap nak jadi calon, itu lagi hebat lah. Ataupun paling kurang sebagai pengundi, keluar dan pangkah kertas undi. Itu yang kurang dalam dimensi politik anak muda sekarang ini. Jadi yang kita perlu ketengahkan ialah budaya politik baru, yang saya kira sebagai anak muda pastinya kita mengharapkan bukan lagi politik yang cacah merebah sekarang lah, yang politik hanya menguntungkan kuasa, dapat kuasa pula rakus kuasa. Jadi yang kita mahukan ialah politik yang lebih positif lah, walaupun kita akui sekarang ni ada benda kita tak nak positif kan, kita nak negatif. Tapi dalam bab politik ni kita nak yang positif. Positif dalam arti kata yang pertamanya politik yang mengutamakan solusi pada rakyat, selesaikan masalah rakyat, selesaikan masalah kebajikan, masalah ekonomi. Tak ada kerja, tak ada peluang pekerjaan, tak ada peluang perniagaan, ini orang politik kena utamakan. Dan yang kedua, saya kira di Malaysia ini dah sampai ke tahap politik ni bukan politik yang boleh memecah belahkan masyarakat. Politik yang sepatutnya menyatu padukan kita sebagai satu branding sekarang ni, keluarga Malaysia, dan seumpamanya ini adalah jalan ke depan lah sebagai politik dalam negara kita. Dan inilah bagi saya hala tuju politik anak muda itu. Maknanya kita boleh tinggalkan politik cara orang lama dan kita bawa budaya politik yang baru yang mementingkan solusi dan mementingkan perpaduan dalam negara. Meninggalkan cara orang lama itu bukan maksud kita tinggalkan orang lama, tapi kita tinggalkan cara budaya politik yang dulu. Jadi kalau ada orang sekarang, orang muda, orang sekarang lah yang masih mengamalkan cara politik orang dulu tu, kita boleh tolak tepi lah.